Selamat datang saudara-saudari. Kita sedang belajar mengenai uh, seks. Ya, apakah moral seks dalam alkitab? Ya. <coughs> Hari ini kita belajar Dosa seks. Ya, di luar perkawinan. Okey, dosa seks di luar perkawinan. Ya. seks di luar perkahwinan ya bila seseorang melakukan ya seks di luar perkahwinan ia adalah satu hukuman yang sangat besar di mata Tuhan ya kerana kamu mencabuli seseorang ya Walaupun kedua-dua orang itu sudi membuat seks ya? Kerana kenapsuan seks Dan bila kita melihat seseorang dan kita napsu akan nak uh, menjalani uh, seks itu dengan orang itu ya? Tetapi belum kahwin Adakah ini main-main sahaja? Ya? Ada juga orang, cikgu-cikgu yang cakap Oh, kalau ini perhubungan uh, ya, Kerana kamu sudah mahu nak kahwin Tetapi belum kahwin lagi Tetapi mahu melakukan seks ya? Adakah ini uh, suci di dalam mata Tuhan. Ya. Dalam mata Tuhan, ini adalah satu uh, satu hukuman yang besar di dalam mata Tuhan. Ya. Ini mengundang kehakiman Tuhan. Kerana Tuhan berkata, bila kamu sudah kahwin dan kamu boleh setubuh, ya. Kita belajar dalam Uh, kejadian babak 2 ayat 24 Efesus babak 5 ayat 31 ya yeah, mengatakan bila seseorang kahwin ya yeah, mereka keluar daripada rangkuman ibu bapa mereka dan mereka lelaki suami isteri menjadi satu ya yeah. Dan ini adalah dalam rangkongan perkahwinan Tetapi kalau kamu melakukan seks di luar rangkongan perkahwinan Ini adalah sangat uh, pedih dalam mata Tuhan ya? Dalam ayat Tuhan Tuhan telah memberi perintah-perintah Supaya kita jangan melakukannya ya? Dalam imamat Bab 18 ayat 6 sampai 30 amaran ini dikatakan oleh Tuhan ditulis oleh uh, Musa. Ya? Hubungan yang dilarang dalam imamat bab 18 ayat 6 berkata Tuhan memberikan peraturan-peraturan berikut. Jangan bersetubuh dengan saudara mara kamu. Jangan hina bapa kamu dengan menyetubuhi ibu kamu. Jangan hina ibu kamu sendiri. Jangan hina bapa kamu dengan menyetubuhi salah seorang istrinya. Jangan bersetubuh dengan saudara perempuan kamu sama ada saudara sekandung ataupun saudara tiri sama ada yang dibesarkan serumah dengan kamu ataupun yang dibesarkan di rumah lain jangan bersetubuh dengan cucu perempuan kamu hal ini akan menghina diri kamu sendiri jangan bersetubuh dengan saudara perempuan kamu sama ada yang sebapa lain ibu atau seibu lain bapa kerana dia juga saudara kamu jangan bersetubuh dengan makcik kamu sama ada saudara bapa ataupun saudara ibu kamu jangan bersetubuh dengan isteri pakcik kamu dia juga makcik kamu jangan bersetubuh dengan menantu perempuan kamu atau dengan ipah perempuan kamu jangan bersetubuh dengan anak perempuan atau cucu perempuan seorang wanita yang pernah bersetubuh dengan kamu mereka mungkin bersanak dengan kamu dan hal itu perbuatan yang keji jangan kahwin dengan saudara perempuan isteri kamu selama isteri kamu masih hidup Jangan bersetubuh dengan perempuan yang sedang ada haid kerana perempuan itu najis. Jangan bersetubuh dengan isteri orang lain. Perbuatan itu akan menjadikan kamu najis. Jangan serahkan salah seorang anak kamu untuk dipersembahkan sebagai korban kepada dewa Moloch kerana perbuatan itu menghina nama Allah kamu iaitu Tuhan. Orang lelaki tidak boleh bersemburit Allah membenci perbuatan itu. Lelaki maupun perempuan tidak boleh melakukan hubungan sejenis dengan binatang. Perbuatan yang keji itu menajiskan kamu. Jangan najiskan diri kamu dengan perbuatan itu. Dengan cara itulah bangsa-bangsa yang tinggal di negeri Kenan sebelum kamu telah menajiskan diri mereka sendiri. Itulah sebabnya Tuhan mengusir mereka supaya kamu boleh tinggal di negeri itu perbuatan it, mereka menajiskan negeri itu sendiri tanah itu sendiri itulah sebabnya Tuhan menghukum negeri itu kerana perbuatan keji yang dilakukan oleh penduduk negeri itu mereka melakukan segala perbuatan keji serta menajiskan negeri itu tetapi kamu tidak boleh berbuat demikian kamu semua sama ada orang Israel maupun orang asing. Mesti patuhi kepada hukum dan perintah Tuhan. Dengan demikian, kamu tidak akan diusih dari negeri itu sebagaimana bangsa-bangsa yang tinggal di sana diusih dahulu. Ketahuilah sesiapa yang melakukan perbuatan keji itu tidak lagi dianggap sebagai anggota umat Allah. Allah berfirman, "Patuhilah perintah Aku dan jangan ikut perbuatan orang yang tinggal di negeri itu dahulu. Jangan najiskan diri kamu dengan melakukan perbuatan itu. Akulah Tuhan Allah kamu." So dalam ayat Tuhan sudah jelas bahawa ya perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Tuhan telah ditulis dalam Alkitab dalam Imamat babak 18. Babak 20 ayat 11 juga berkata Seorang yang bersetubuh dengan salah seorang isteri bapaknya menghina bapaknya dia dan perempuan itu mesti dihukum mati mereka mati kerana kesalahan mereka sendiri. Ya. Eh? Ayat 17 berkata, "Jika seseorang lelaki berkahwin dengan saudara perempuannya, sama ada perempuan itu saudara seibu, sebapak, mahupun saudara tiri yang sebapak lain, ibu atau seibu lain bapa." Kedua-dua orang itu harus dipermalukan di hadapan umum dan tidak lagi dianggap sebagai anggota umat Israel. Lelaki itu sudah bersetubuh dengan saudara perempuannya dan mesti menanggung akibatnya. Ya. Apa yang kita lakukan, kita mesti menanggung akibatnya. Dalam ayat 19 sampai 21 juga berkata. Jika seorang lelaki bersetubuh dengan makciknya, mereka berdua mesti menanggung akibatnya. Perbuatan itu keji. Jika seorang lelaki bersetubuh dengan isteri pakciknya, dia menghina pakciknya. Lelaki dan perempuan itu mesti menanggung hukuman mereka sendiri. Mereka berdua tidak akan mendapat anak jika seorang lelaki merampas isteri abangnya, mereka berdua akan mati tanpa mendapat anak. Lelaki itu sudah melakukan perbuatan yang keji dan dia menghina abangnya. Ya. So, ayat Tuhan telah memberitahu kita apa yang dilarang. Ya, di luar perkahwinan. Ya. Kalau kamu sudah kahwin, kamu boleh melakukan ya seks dengan isteri atau suami kamu tetapi di luar perkahwinan ya Tuhan berkata jangan buat ya kerana ini membogilkan orang lain yang bukan isteri atau suami kamu ya oleh itu Tuhan sudah berkata dengan amaran yang kuat Ya, bolehkah kita mengawal diri sendiri bolehkah kita mentaati ayat Tuhan ya atau kita mahu menggembirakan badan fizikal kita ya sekian terima kasih shalom